Kematian penyanyi terkenal tanah air Allahyarhamah Siti Sarah Raisuddin disifatkan sebagai kematian yang dicemburui oleh semua umat Islam. Kematian yang husnul khatimah itu adalah dambaan setiap umat Islam yang beriman dan bertakwa padanya. Terkini jururawat yang bertugas menjaga arwah Siti Sarah membongkarkan rupanya permintaan arwah yang terakhir kali adalah supaya membantu beliau mengambil wuduk untuk menunaikan solat subuh sebelum beliau semakin kritikal dan ditidurkan di ward ICU tersebut. Selain itu, jururawat bertugas turut berkongsi beliau diminta untuk mengikat rambut beliau kerana arwah merasa tidak selesa, kelihatan selekeh. Permintaan tersebut ditunaikan penuh dedikasi memandangkan arwah seorang yang sangat baik hati. Tidak putus-putus mengucapkan terima kasih kepada jururawat yang membantunya. Tambah jururawat itu juga, arwah Siti Sarah selalu bertanyakan bacaan paras oksigen beliau. Bila jururawat memberikan bacaan oksigen beliau, arwah kelihatan begitu gembira. Pernah juga beliau menukarkan baju arwah yang terkena darah disebabkan granula yang leaking. Netizen juga turut menyuarakan soalan apakah arwah sempat melihat anaknya yang baru saja dilahirkan. Namun menurut jururawat yang bertugas tersebut, dia merasakan bahawa arwah tak sempat pun menatap bayinya kerana beliau diintubated masa pembedahan tersebut. Sayu hati mengingatkan si kecil yang belum pun sempat membuka mata untuk melihat ibu tercinta yang bertaruh nyawa melahirkannya ke dunia. Namun si ibu sudah pun dijemput ilahi. Semoga bayi lelaki arwah membesar dengan sihat dan kepada suaminya Shuaib juga diharapkan tabah dalam mengharungi setiap dugaan.